لآل البيت عز لا يزول، وفضل لا تحيط به العقول. أبوكم فارس هيجاني، وأمكم المطهرة البتول. كفاكم يا بني الزهراء فخرا إذا ما قيل جدكم الرسول. طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود، وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود. طالما أشكو غرامي يا وجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأولادي يا اتهامي يا معدن الجود، وأولادي يا معدن الجود. بغيتي أقصى مرامي أحظى بالشهود، بغيتي أقصى مرامي أحظى بالشهود، وباب السلام يا زاكي الجدود، ورباب السلام يا زاكي الجدود. طالما أشكو يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي وجود، وأولادي لا يتهامي يا معدن الجود، وأولادي يا يتهامي الجود. يا سراج الكون إني عاشق مستهام، يا سراج الكون إني عاشق مستهام، مغرم والمدح فني يا بدر التمام، مغرم والمدح فني يا بدر التمام.
طالما أشكو يا نور الوجود طالما أرمي يا نور الوجود وأنادي يا يتهامي يا معجل الجود وأنادي يا يتهامي يا معجل الجود اصرف الأعراض عني أضلال الغرام اصرف الإعراض عني أضلال الغرام فيك قد أحسنت ظني يا سامي العهود فيك قد أحسنت ظني يا سامي العهود طالما أشكو غرامي وجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود وأولادي يا يتهامي يا معدن الجود وأولادي يا يتهامي يا معدن الجود وعليك الله صلى ربي ذو الجلال وعليك الله صلى ربي ذو الجلال يكفي يا نور الأهلة إنا هجر طال يكفي يا نور الأهلة إنا هجر طال طالما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما غرامي يا نور الوجود وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود وأنادي يا يتهامي يا معدن الجود اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة
اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا، آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق بخدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين، وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين، آمين بسر فاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم آمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri daril azim. Amma ba'd. Faqad tasyarrafna bi guruni duyufil wafidin wa bil khusus Al-Habib Muhsin bin Muhammad Al-Attas wal Habib Husin bin Muhammad Al-Idrus dari Madinah dan Al-Habib Muhsin bin Muhammad dari Mekah, Madinah. Husin bin Idrus dari Mekah. Alhamdulillah beliau bisa hadir di tempat ini yang mana kita acara mustajil yang masih isti'dad di dalam persiapan, tapi yang penting terlaksana. Dan bagaimana minkum yang riwayat Habib Salim terjemahkan insyaallah akhina Muhammad Ghazali, itu guru arwah guru syukur Pinang Pondok Pesantren Darussalam, beliau juga keluaran dari murid Habib Salim Syadzili. Ya, mungkin alaikum. Salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah kam a'ta wa kam wahaba kam qad nafa ilalan kam qad nafa turaba. Wassalatu wassalam ala sayyidi ahli al-ard was-sama' sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'ahum min rijal al-ummati min al-ulama. Beliau Al-Habib Muhsin bin Muhammad Al-Attas dari Madinah Al-Munawwarah memulai ceramahnya dengan memuji Allah Subhanahu wa taala dan juga bersolawat kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat-sahabat Nabi, keluarga Nabi dan juga para pengikut-pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. من لي وأنا لمثلي أن أزاحمهم أو تسمع الأذن مني عنهم خبرا قوم كرام السجايا أينما جلسوا يبقى المكان على آثارهم عطرا. Beliau mengucapkan syair yang mana arti daripada syair itu, siapa aku, kata beliau, yang bisa menyebutkan nama-nama orang mulia. Aku bukanlah orang yang mulia, tapi aku mengharap supaya Allah Subhanahu wa taala memuliakanku karena aku menyebutkan nama-nama orang yang mulia. وفي هذه الأمسية المباركة في هذا المكان المبارك الذي ألف ذكر الله في هذا المكان تجتمع فرحتان. الفرحة الأولى بذكر الله وباجتماعنا اجتماع بيننا وبينكم، نتآخى في الله ونتزاور في الله، وكذلك نذكر أحد رجال سلسلة السادة البعلوي من علماء الأمة الإسلامية. Kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala Jamsidin tadi mengumpulkan kita di sini bersama-sama di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala di tempat yang sehari-harinya digunakan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini kata beliau ada dua kesenangan bagi kita. Patut kita bersyukur dengan dua perkara ini. Yang pertama, kita berkumpul di sini untuk berzikir kepada Allah. Dan yang kedua, kita mengenang, kita mengingat, kita menyebutkan daripada salah satu keturunan Bani Alawi, keturunan para habaib, keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam, seorang ulama yang sangat alim yang kita hauli pada saat ini. وأذنوا لي أن نمتع الأسماع والقلوب والأرواح بذكر هذا الحبيب المحبوب من الحبيب صلى الله عليه وسلم بشهادة رجال الصلاة. Beliau meminta izin lawan kita seberataan. Sidin hendak menyebutkan Sidin hendak menyenangkan daripada telinga kita, menyenangkan daripada hati kita, menyebutkan daripada salah satu seorang habib yang dicintai oleh kakeknya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana seorang habib ini sangat mulia, yang mana seorang habib ini sangat alim pada zamannya. وقد تكررت 3 مجالس تقريبا في ذكر مناقب الحبيب سالم الشاطري في مجلس
في مجلس باسودان، وفي مجلس الشيخ سيبويه، وكذلك البارح في مجلس روضة المحبين. Kata beliau, selama beliau di sini sudah 3 majelis beliau datangi, dan di situ selalu menyebutkan nama yang mulia, menyebutkan tentang cerita manaqib, kisah perjalanan hidup orang yang mulia, yaitu Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر بن أحمد بن عمر بن أحمد بن عمر بن أحمد بن علي بن حسين بن محمد بن أحمد بن عمر بن علوي الشاطري، وهي نسبة جميع السادة الشاطري من السيد علوي الذي ذكرنا لكم اسمه. Beliau, kata beliau, nasabnya daripada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar yang beliau sebutkan tadi sampai kepada Al-Habib Alawi Asy-Syatiri, yang mana Al-Habib Alawi Asy-Syatiri ini adalah datuknya para keluarga Asy-Syatiri yang di situ bermarga Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. السيد علوي الشاطري سموا منه الشاطري، لماذا؟ لأنه شاطر أي قاسم أخا له في الله الحبيب أبو بكر الحبشي، شاطره جميع ما يملك من المال. Kata beliau sedikit menyinggung kenapa jadi datuknya Habib Salim yang bernama Al-Habib Alawi Asy-Syatiri digelari Asy-Syatiri. Syatiri itu daripada kata-kata syatara, kalau bahasa kita itu membagi. Kenapa Habib Alwi ini digelari Habib yang membagi? Karena Sidin selalu membagi harta Sidin kepada ding sanak Sidin, yaitu Al-Habib Abu Bakar Al-Habsyi, datuknya para Habib-Habib yang bermarga Al-Habsyi. ويكون الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري هو الحفيد الخامس والثلاثين للحبيب صلى الله عليه وسلم. Dan ketahuilah bahwasanya Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri yang kita hauli pada saat ini, beliau adalah keturunan Nabi kita Nabi Muhammad SAW yang ke-35. ولد في تريم عام 1359 وتوفي في جدة ثم دفن في مكة المكرمة عام 1439. Beliau Al-Habib Salim dilahirkan tahun 1359 Hijriah. 56. Ya. 1356 Hijriah. 56. Beliau Al-Habib Salim dilahirkan tahun 1359 Hijriah dan beliau wafat di kota Jeddah. Lalu dipindah ke Mekah Al-Mukarramah dan dimakamkan di Ma'la tahun berapa? Tahun 1439 Hijriah. فيكون تعمر 80 سنة. Dan jadilah kalau kita hitung-hitung, kata beliau, umurnya Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri adalah 80 tahun. ولما ولد الحبيب سالم استمر في رعاية وكنف والده الحبيب عبد الله الشاطري شيخ الإسلام، كان يلقب بشيخ الإسلام. الحبيب سالم عاصره 2 فقط ثم توفي والده. Dan ketahuilah ketika Sahibul Haul Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri beliau lahir, pada ketika itu beliau mempunyai seorang ayah yang sangat alim. Saking alimnya bergelar pada ketika itu Syekhul Islam, gurunya Islam, karena saking alimnya Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Dan Al-Habib Salim menemui daripada ayah beliau waktu itu cuma 2 tahun, kata beliau. وقلنا لهم كان الخادم، الحمد لله أنا لقيت خادم الحبيب سالم الشاطري في عام 98 وأخبرني عندما كان الحبيب سالم صغيرا كان والده يدخله معه في غرفته المخصصة للعبادة ومراجعة الدروس، ويقبل الحبيب سالم ويدعو له ويبكي ويتوجه إلى الله في شأنه. Jadi Sidin ini berkisah, Sidin pernah bertamu lawan hadamnya Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri sekitar tahun 98 di sini. Jadi tahun 98 Sidin pernah bertamu lawan hadamnya Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, yaitu abahnya daripada apa? Daripada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Dan bercerita banyak tentang bagaimana masa kecilnya Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. وقد بشر به وهو طفل عمره 2
قال إن ابن هذا سيكون سلطان العلماء. Dan kata beliau, dari kecil Al-Habib Salim ini sudah dikabarkan oleh ayah beliau, yaitu Al-Habib Abdullah, bahwasanya Habib Salim ini nantinya kelak akan menjadi rajanya ilmu. ثم بعد ذلك التحق برباط كريم. Kemudian kata beliau, setelah beliau masa kecilnya, lalu beliau belajar di Rubat Tarim. مدة كم؟ نحن ندرس الطلاب الآن 4 سنوات 5 سنوات 10 سنوات 17 سنة. Berapa tahun Habib Salim belajar di Rubat Tarim? Sekarang kata beliau, mungkin kalau kita yang belajar di Rubat Tarim mungkin 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun. Tapi kalau Habib Salim belajar di Rubat Tarim selama 17 tahun. ثم بعد ذلك توجه إلى مكة المكرمة. Apakah cukup 17 tahun itu? Tidak. Beliau lalu melanjutkan menuntut ilmu beliau ke kota Al-Makkah Al-Mukarramah. ودرس على كبار علمائها في زمنهم مثل السيد علوي بن عباس المالكي. Dan beliau di Mekah Al-Mukarramah belajar di sana bersama ulama-ulama terkemuka pada waktu itu, di antaranya adalah Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki والسيد محمد أمين كتبي. dan juga Sayyid Muhammad Amin Qutbi, وكذلك الشيخ محمد ياسين ثاداني. dan juga kata beliau di antara guru Habib Salim yaitu Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani, حبيب سالم بن جندان. dan juga Al-Habib Salim bin Jindan, وعدد من علماء الأمة الإسلامية. dan banyak lagi daripada para ulama-ulama yang sangat-sangat alim pada ketika itu. ولم يحتاج أكثر من 4 سنوات حتى أذنوا له بالسفر للدعوة إلى الله وللتدريس. Dan beliau hanya 4 tahun di Mekah Al-Mukarramah, tapi beliau sudah menguasai berbagai ilmu dan mendapatkan izin untuk menyebarkan ilmu yang beliau dapatkan. 17 و4 يكون عمره 21 سنة قد جاهز عالم كامل. Dan ketahuilah, beliau pulang dari kota Mekah, umur beliau ketika itu 21 tahun, dan beliau sudah alim dan sudah mengamalkan daripada ilmu-ilmunya. ثم توجه إلى عدن وجلس فيها 15 سنة. Setelah pulang dari Mekah Al-Mukarramah, beliau kembali ke Yaman dan beliau menetap di kota Adan dan di situ mengajar dan sambil belajar sampai 15 tahun di kota Adan. واشتهر وكلف بعدد من الأعمال في أول 6 سنوات. كلف بالخطابة، كلف بإمامة المساجد، كلف بالتدريس، كلف بكونه متولي عقود الأنكحة في زمنه. Dan kata beliau, semenjak beliau di Aden, beliau banyak dipercaya sebagai khatib, sebagai imam, mengajar di berbagai sekolahan-sekolahan di Adan, dan sampai-sampai beliau yang mengurus pernikahan-pernikahan yang ada di kota Adan pada ketika itu. وبعد إقامته 6 سنوات في عدن دخلت الشيوعية إلى اليمن الجنوبي في زمنه. Setelah 6 tahun beliau berada di kota Adan, masuk pada ketika itu para pemerintah komunis ke kota Adan. ومع ذلك لم يتثبط ولم يتكاسل واستمر يجاهدهم بالقول وبالفكر حتى استمر معهم 9 سنوات غير 6 سنوات. Kata beliau, apakah ketika masuk para komunis ke kota Adan itu mematahkan semangat Habib Salim? Tidak. Bahkan beliau tambah semangat, beliau tambah ingin menyebarkan ilmu beliau, sehingga kata beliau setelah 6 tahun beliau di sana, lalu beliau menambah selama 9 tahun. ولما لم يستطيعوا أن يثبتوه عما تعلمه وذكره بين الناس من العقيدة والعلوم الشرعية فكروا في اغتياله ودبروا مكيدة حتى يدهسوه بسيارة. Dan ketahuilah, para komunis itu pahamnya sangat bertentangan dengan Islam, sangat bertentangan dengan akidah kita. Oleh karena itu mereka sangat marah dengan Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Al-Shatiri. Karena Habib Salim memperkuat daripada akidah-akidah masyarakat Adan pada ketika itu, sehingga tidak ada sesuatu yang bisa menghentikan Habib Salim. Mereka berpikir untuk membunuh daripada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Al-Shatiri. فكانت أول محاولة لقتله رضي الله عنه. Dan pertama percobaan pembunuhan yang dilakukan oleh komunis kepada Habib Salim adalah واستمروا 5 محاولات وجميعها يسلمه الله فلكل من اسمه نصيب.
Dan bukan hanya sekali percobaan pembunuhan kepada Habib Salim yang dilakukan oleh para komunis. 5 kali mereka ingin membunuh Al-Habib Salim, tapi diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي عام 1396 خرج من عدن ورجع إلى تريم بلده يدرس 4 سنوات. Dan kata beliau setelah di tahun 1369 beliau kembali ke negeri asal beliau, ke tempat asal beliau yaitu kota Tarim, dan beliau mengajar di kota Tarim dan membuka daripada rumah Tarim. ولما بدأ يشيع صيته كذلك لم يرضي هؤلاء الشيوعيون وأخذوه وحبسوه عام 1400. حبسوه 9 أشهر ونصف تقريبا. Setelah beliau kembali dari Aden ke tempat asal beliau yaitu kota Tarim, beliau mengajar di sana, beliau membuka rubat di sana. Apakah mereka para komunis diam? Ternyata tidak. Mereka para komunis tetap ingin membunuh daripada Al-Habib Salim, ingin mengganggu daripada Habib Salim, sehingga Al-Habib Salim diculik oleh mereka para komunis dan dimasukkan ke penjara selama kurang lebih 9 bulan setengah kata beliau. ثم بعد ذلك بعد أن حبس دخلت لجنة للإصلاح بين العلماء وبين الحكومة في وقته إلى أن استطاعوا أن يخرجوه من هذا الحبس ثم توجه إلى المملكة العربية السعودية إلى مكة وإلى المدينة. Setelah beliau bebas, yang mana kebebasan beliau penuh perjuangan daripada para ulama-ulama yang cinta kepada Habib Salim, yang cinta kepada ayah beliau Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri. Dan setelah beliau bebas, beliau hijrah ke Saudi Arabia dan beliau menetap di sana. ثم قابله الحبيب عمر بن عبد الرحمن الجفري صاحب رباط الجفري الذي يدرس فيه سيد الحبيب زين، وأشار عليه أن يدرس كذلك في الرباط، وكان اجتماع نور على نور ولله الحمد. Dan ketika beliau di Saudi Arabia, beliau ditemui oleh seorang Habib yang bernama Habib Umar bin Abdurrahman Al-Jufri, yang mana Habib Umar bin Abdurrahman Al-Jufri ini adalah yang memiliki daripada Rubat Al-Jufri di Madinah. Jadi di Madinah itu ada ngarannya Rubat Al-Jufri, lah yang di situ mengajar adalah Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith, dan juga Al-Habib Umar Al-Jufri ini meminta kepada Habib Salim supaya Habib Salim mengajar juga di Rubat Al-Jufri, sehingga beliau berdua ini memajukan daripada Rubat Al-Jufri pada ketika itu. وفي هذه الفترة أقام الحبيب سالم يدرس في رباط الجفري قرابة 10 سنوات، وهي الفترة التي أدركنا فيها الحبيب سالم ولله الحمد. Dan kata beliau, Al-Habib Salim mengajar di Rubat Al-Jufri selama kurang lebih 10 tahun. Dan alhamdulillah kata beliau, saya Al-Habib Mohsin, beliau disitulah belajar dan berguru kepada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. العجيب في الحبيب سالم عندما يناقشه أحد ويسأله أحد في بعض المسائل الخلافية عنده أسلوب رائع جدا في إقناع مناظره. Dan kata beliau, yang beliau sangat takjub, yang beliau sangat heran dengan Habib Salim, yang mana Al-Habib Salim ini kalau ada orang yang bertakun lawan Sidin atau bahkan yang mendebat lawan Sidin, pasti beliau Habib Salim menjawabnya itu dengan jawaban karena kecerdasan daripada Al-Habib Salim. Beliau menjawab dengan cara orang yang mendebat beliau, orang yang bertanya kepada beliau, mereka merasa puas dengan jawaban daripada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar. هذا إذا كان من أهل العلم، فإذا كان من الجهال فإنه بأسلوبه الجميل يعني يظهر له يظهر للخصم قلة علمه. Dan kata beliau, itu kepada para ahli ilmu. Kalau kepada para orang-orang awam, beliau sama. Artinya beliau mempunyai cara sendiri sehingga orang awam ini senang dengan jawaban daripada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. يذكر لنا بعض الطلاب الكبار يقولون مرة كنا مع الحبيب سالم في المسجد وجاء أحد المنكرين يقول حرام المولد حرام المولد، فالحبيب سالم قال له بارك الله فيك، يعني انتظر ننتهي ثم نتناقش معك أمام الناس. فسكت الرجل وجلس، وبعد أن انتهى من المولد سأله الحبيب سالم قال له يعني أنا سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري متخرج من الرباط وعندي شهادة علمية وكذا، يعني إذا بتناقشنا وأنت صاحب شهادة علمية أهلا وسهلا، أو ليس معك شهادة لكن الأفضل أن
تأتي بمن يكون عالم، فقال أنا عالم. فقال له إذا بنسألك مسألة في الوضوء، الأذنين في الصلاة هذه الأذنين هل هي تعتبر من الرأس أو من الوجه؟ فقال الرجل من الوجه. Pernah kata beliau salah satu orang yang yang tidak percaya dengan Maulid Nabi, tidak percaya dengan ziarah kubur, yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, ziarah kubur itu haram, pernah salah satu dari mereka datang kepada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. Lalu ketika itu Al-Habib Salim ingin melaksanakan acara Maulid Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Jadi kata Habib Salim mengatakan kepada orang tersebut, tunggu sebentar, aku ingin mengadakan acara Maulid, setelah acara baru nanti kita membahas tentang maulidnya Nabi Muhammad SAW. Nanti kita bahas tentang hal-hal yang kalian bilang itu haram, nanti kita bahas di hadapan orang. Setelah kata beliau selesai acara itu, lalu Habib Salim bertemu dengan orang tersebut. Lalu Habib Salim bertanya kepada orang tersebut, aku bertanya kepadamu wahai rojul, wahai si fulan, apakah engkau ini adalah orang alim atau bukan? Kalau engkau orang alim, ayo kita berdebat. Tapi kalau engkau bukan orang alim, ya sudah tidak perlu kita berdebat, kata Habib Salim bin Abdullah bin Umar. فسأله هذا السؤال: الأذنين هذه الأذن في الوضوء هل هي من الوجه أو هي من الرأس؟ فقال الرجل هذا من الوجه. Lalu Habib Salim bertanya kepada seorang yang mengaku alim tadi. Jadi orang tadi ngaku orang alim. Jadi yang Habib Salim amun ikam alim, kayak ini. Aku bertakun lawan ikam di Habib Salim. Telinga ini kalau di dalam wudu itu termasuk kepala kah atau termasuk muha? Nah, itu pertanyaan Habib Salim. Lah, kalau orang itu bujur-bujur alim kan berarti tahu telinga ini masuknya masuk mana? Apakah masuk kepala atau masuk muha? فقال الرجل الأذن هذه من الوجه. فقال له الحبيب سالم: إذا كان الأذن من الوجه فالذي نحن تعلمنا في مذهب الإمام الشافعي أن حد الوجه في الوضوء من منابت شعر الرأس إلى منتهى الذقن طولا وعرضا من الأذن إلى الأذن. يعني الأذن ليست شرط أن تدخل معها ولكنها سنة. فقال الرجل: لا الأذن من الرأس. فقال له: إذا كان الأذن من الرأس فعند الشافعية يكفي مسح ولو شعرة واحدة، لكن لا يكفي أن تمسح أذنك نيابة عن الشعر. فما عرف. فقال له الحبيب سالم: أنت الآن تتكلم في أمور المولد وكذا وأنت لا تعرف حتى مسائل الوضوء. الأذن هذه عند الفقهاء مستقلة، لا تنسب إلى الرأس ولا تنسب إلى الوجه. فاستحى وخرج. Lalu jawaban seorang laki-laki tadi yang menentang kepada Habib Salim, kan ditanya tadi, ditakuni Habib Salim, telinga ini apakah termasuk muha atau termasuk kepala? Jadi si laki-laki tadi menjawab, oh telinga itu termasuk daripada muha. Kepada alim ini laki-laki. Lah, jadi yang Habib Salim, amun jawaban ikam bahwasanya telinga ini termasuk daripada muha, kami mazhab Syafi'i itu diajarkan, kami belajar bahwasanya batas muha dalam berwudu itu adalah dari ujung tumbuhnya, dari tempat tumbuhnya rambut sampai dagu. Itu kalau memanjang, kalau melebar dari telinga, artinya telinga ini kada terbuat dari muha. Nah, berarti telinga ini lain dari muha. Berarti salah jawaban ikam. Oh, muntah itu kalau jarlah telinga ini kepala kalau jar. Jadi pada alim ya kan? Kepada alim. Lah sekalinya kata tahu sekalinya salah. Akhirnya pujar Habib Salim ulang. Nah, kalau inya dari kepala, dari sini, kalau telinga ini termasuk kepala, waktu kita berwudu kita kada disuruh lah. Waktu membasuh sebagian kepala kita kada disuruh menyapu telinga. Jadi apa? Jadi orang nang laki-laki, oh mungkin itu kada tahu gitu loh dia. Nah, tadi kan kepada alim. Soalinya kada tahu. Nah, jang Habib Salim ini lain muha, lain kepala. Jadi telinganya tersendiri. Nah, itulah kecerdasan daripada Al Habib Salim. Akhirnya orang tuh supan serongan. Ya kan? Ya Habib Salim ikam berpender masalah maulid, masalah bid'ah, masalah apa segala macam, masalah wudu ya ada tahu istilahnya. Jadi akhirnya orang itu kalah lah putar sekalinya. Itu cara yang luar biasa daripada Habib Salim bin Abdullah bin Umar. وعندما كان والدي يشتغل في الشركة هذه فيها من النصارى وفيها من المسلمين، وكان أحد أصدقاء والدي من النصارى، كل مرة كذا يحاول يناقش والدي في بعض المسائل،
فيقول المسيحي هذا نبينا عيسى عليه السلام أو صلى الله عليه وسلم أفضل من نبيكم. لماذا؟ لأن نبيكم جاء عن طريق جماع رجل بامرأة، سيدنا عبد الله وسيدتنا آمنة، ولكن نبينا نحن جاء بدون رجل، بدون هكذا ولدته، فهو أنظف في ظاهر الأمر وأشرف. فوالدي لم يستطع الجواب، ووقتها كان هناك إعلان أن الحبيب سالم الشاطري سيأتي إلى الرياض، المكان الذي كان يشتغل فيه والدي. فقال له أبي أنا ما عندي الجواب، لكن إن شاء الله غدا آتي لك بالجواب. وراح والدي إلى المجلس وقابل الحبيب سالم وسأله هذا السؤال. Jadi Sidin Habib Muhsin bin Muhammad Al-Attas ini berkisah. Sidin bisi Abah, yaitu Al-Habib Muhammad. Jadi Abah Sidin ini begawi di mana? Di satu perusahaan di Sidin. Yang mana di perusahaan itu dari Sidin ya ada orang Muslim, ada juga orang selain Muslim, orang Nasrani, ada orang yang selain agamanya daripada agama kita. Nah, ada kata beliau salah satu teman kerja daripada abah beliau orang Nasrani. Jadi orang Nasrani ini selalu hendak membawai berdebat Abah Sidin. Hendak membawai berdebat Abah Sidin. Nah, pernah pada suatu ketika Nasrani ini membawa betakun. Artinya hendak mendebat, hendak mengalahkan daripada orang Islam, hendak merendahkan orang Islam. Akhirnya teman kerjanya Abah Sidin ini kependek lawan Abah Sidin Habib Muhammad ini. Jadi ujar orang Nasrani ini, nabi kami, nabi buhaninya kan Nabi Isa. Nabi kami itu lebih mulia daripada nabi buhan ikam wahai orang muslim. Artinya mereka mengaku bahwasanya Nabi Isa lebih mulia daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dalilnya? Apa alasannya? Jadi dari orang Nasrani ini alasannya adalah bahwasanya Nabi Buhan Ikam, menyambati Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad yang paling mulia, ya kan? Menyambati Nabi kita Nabi Muhammad itu keluarnya, artinya dari hasil hubungan suami istri. Bahkan Nabi bisi abah, bisi mama, ya kan? Makanya kita juga istilahnya. Tapi kalau Nabi kami, ujar Buhan Nasrani nih, supaya hendak menang nih. Jadi jarbuhan Nasrani kalau Nabi kami, Nabi Isa itu keluarnya tanpa hubungan suami istri. Akan kita tahu Nabi Isa tidak kada dilahir kada Abah Sidin kan langsung itu dari Allah Subhanahu wa taala. Sidin lahir tanpa ada hubungan suami istri, Sidin lahir. Nah, itulah dalil mereka bahwasanya jar mereka itu lebih suci, lebih mulia. Makanya Nabi Isa ujar buhannya itu lebih mulia daripada Nabi Muhammad SAW. Tapi Habib Muhammad ini ada kau menjawab akan lagi, bingung juga Sidin. Nah, lalu ada kabar bahwasanya Habib Salim ini hendak datang ke daerah Sidin pada waktu itu. Ada hendak datang. Nah, pas Sidin ada kabar itu, Sidin isuk enak. Aku jawab pertanyaan ikam. Artinya Sidin itu abahnya Habib Muhsin ini hendak bertakun lawan Habib Salim bin Abdullah bin Umar. فقال والدي لما حضرنا المجلس الحبيب سالم بعدين خبرهم أي أحد عنده سؤال تفضلوا. أبي يقول أنا كتبت السؤال ولكن أخشى الحبيب سالم مسكين يمكن ما يعرف الجواب وأمام الناس هكذا، أحسن أسأله بيني وبينه حتى لا أحرج الحبيب سالم. لكن ما أحد قدم سؤال، فأنا قدمت الورقة للحبيب سالم، فإذا بالجواب مباشرة الحبيب سالم يجيب على هذه المسألة. Dan kata beliau, kata abahnya Habib Muhsin, jadi waktu itu sudah abahnya Habib Muhsin ini hadir di majelisnya Habib Salim. Nah, biasanya dan sampai akhir hayat beliau Habib Salim itu kalau dalam satu majlis pasti siapa yang hendak bertakun di sini. Adakah pertanyaan? Nah, waktu itu pas benar Habib Muhammad ini hendak bertakun masalah itu. Akhirnya ditulis surat tentang pertanyaan tersebut lalu diserahkan kepada Habib Salim bin Abdullah bin Umar Satiri. Lalu Habib Salim menjawab dengan sebaik-baiknya sehingga abahnya Habib Muhsin ini Hawa menjawab kepada kawan sini. فعندما قدم السؤال وقرأ السؤال الحبيب سالم مباشرة جاوب وقال له يا محمد قل للنصراني هذا صاحبك أولا عصا موسى عليه السلام أفضل منه إذا قلنا المقياس بهذه الطريقة، لأن عصا موسى تحولت إلى ثعبان، والثعبان هذا تحول من غير أب ومن غير أم كذلك، فيكون أفضل. فأبوي استبشر بهذا الجواب وقال خلاص نخبره. قال له لا، بيقول لك أنه هذا خشب والخشب ليس أفضل من الإنسان، فقل له ناقة صالح
خرجت من الصخرة ومن غير أب ومن غير أم، إذن هي أفضل من عيسى إذا كان بهذا المقياس. فقال له أبوي خلاص تمام، هذه الحين عصا موسى وناقة صالح. قال له أبوي لا يكفي كذلك، قل له كذلك من الأشياء التي خرجت بدون أب أبينا آدم على هذا القياس يكون أفضل من سيدنا عيسى عليه السلام، لأن أبينا آدم كذلك جاء من غير أب ومن غير أم. فرجع الوالد إلى الشركة، وعندما قابله أخبره بالجواب هذا: لو قلنا بكلامك هذا لأنه جاء من غير أب وأم فعصا موسى أفضل وناقة صالح أفضل وسيدنا آدم عليه السلام أفضل. فاغتاظ الرجل وقال: من أين أتيت بهذا الجواب؟ وكان الجواب مسكتا له. Dan kata beliau, apa jawaban Habib Salim daripada pertanyaan Nasrani tadi? Lah, jawaban Habib Salim kata beliau kan tadi orang-orang Nasrani itu mereka mengatakan Nabi Isa lebih afdal daripada Nabi Muhammad karena Nabi Isa itu keluar hanya lewat ibu tanpa ayah. Nah, kata beliau, kalau begitu kata Habib Salim, kalau begitu asok tongkatnya Nabi Musa itu lebih afdal daripada Nabi Isa alaihissalam. Kenapa? Karena tongkat Nabi Musa ini bisa berubah menjadi ular. Tanpa ada ibu, tanpa ada ayah, kau aja keluar, kau aja hidup. Berarti lebih afdal mana? Lebih afdal tongkat Nabi Musa daripada Nabi Isa. Lalu kan jawaban orang Nasrani pasti itu kan tongkat. Itu kan tongkat. Itu tongkat. Atau berubahnya jadi ular. Kalau kayak itu jangan apa? Jangan Habib Salim pulang jawaban Habib Salim. Amunnya orang Nasrani itu pendek kayak itu jadi padahal kan pulang bahwasanya ontanya Nabi Soleh lebih afdal daripada Nabi Isa. Kenapa? Karena ontanya Nabi Soleh ini keluarnya dari mana? Dari batu, dari tanah keluar ontanya Nabi Soleh alaihissalam. Berarti afdal mana? Afdal ontanya Nabi Soleh daripada Nabi Isa. Nabi Isa keluar masih ada mama sini. Ya kalau ini kada mama, kada babah keluar. Wah itu onta aja. Pulang nih jawaban Tuhan Nasrani. Ya kan? Nah lalu mun kayak itu pulang jawabannya aja. Jawaban yang Habib Salim jawab akan berantak. Jadi di Habib Salim munnya jawaban yang kayak itu. Nah lihat Nabi kita Abuna. Ada tuh kita seberatan Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam siapa? Abah Sidin kadada, Mama Sidin kadada. Tapi Sidin Masya Allah, jadi Nabi pulang. Nah jadi Nabi Adam lebih afdal daripada Nabi Isa. Oh akhirnya terdiam langsung si Nasrani ini. Siapa aja yang kau menjawabkan kayak ini kan dapat dari mana jawaban ini? Akhirnya langsung terdiam, langsung terpakalah itu Nasrani lawan Habib Muhammad berkat jawaban daripada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Saqi. وليس المقصود يا إخوان لما نجتمع ونتكلم عن أحد العلماء الذين تقدموا أو الأحياء فقط حتى نسرد هذه القصص. المقصود أن نخرج بفائدة. أولا نحن نزداد من طلب العلم. كل واحد فينا يستطيع أن يطلب العلم. عندنا الإمام أبو زكريا الأنصاري بدأ يطلب العلم وعمره 70 سنة بدأ. عندما كانوا يستهترون وهو يحضر الدروس وهو كبير كانوا يقولون هكذا: جاء شيخ الإسلام، يضحكون لأنه كبير جاء. فقال بعدما سمع هذه الكلمة قال: والله لأكونن شيخ الإسلام. ما بلغ 140 سنة إلا وأصبح حقيقة شيخ الإسلام. فهذا عمره 70 سنة. هذا أولا ينبغي لنا أن نطلب العلم سواء صغارا أو كبارا. وإذا ما كانت عندك همة فلا أقل من أن تجهز واحد من أولادك يكون تنذره لطلب العلم. Tentu kata beliau kita tidak ingin ketika kita mendengarkan daripada kisah-kisah, wabil khusus kisah daripada para ulama, daripada kesungguhan mereka, kehebatan mereka tentang ilmu agama, hendaknya kata beliau kita mengambil pelajaran di sini. Apa pelajaran yang bisa kita ambil di sini? Yang paling utama kata beliau menuntut ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana? Al-Habib Salim luar biasa keilmuannya karena beliau gigih di dalam menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Dan kata beliau menuntut ilmu ini tidak pandang umur. Yang tua ataupun yang anom hendaknya tetap menuntut ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala. Beliau tadi menyebutkan seorang ulama besar yaitu Imam Abu Zakaria Al-Ansari. Beliau mulai belajar itu umur berapa? Umur 70 tahun hanya mulai belajar. Itu luar biasa.
Lah, jadi kata mentang-mentang sudah tua, kata hendak belajar lagi. Coba lihat saya Abu Zakaria Al-Ansari. Umur 70 tahun, hanya Sidin mulai belajar dan Sidin sungguh-sungguh belajar sehingga beliau menjadi ulama, sehingga beliau menjadi orang yang sangat Masya Allah. Nah, jadi oleh karena itu kata beliau, hendaknya kita mendengar kisah-kisah para ulama, mendengar kisah-kisah orang alim, hendaknya kita contoh mereka dengan kita giat lagi menuntut ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala. في هذا القدر كفاية. نسأل الله أن يفتح علينا وعليكم فتوح آمين، العارفين آمين، وفقهنا آمين. في الدين ويجعلنا من أوليائه الصالحين ويبارك في أولادنا وفي آمين. ذرارينا وفي أهلينا ويجعلنا متعلقين بالصالحين ويجعلهم آمين. محبوبين لدينا ويجعلنا آمين. محبوبين لديهم على هذه النية وكل نية وجميع ما نوى ساداتنا البعلوي وساداتنا الصوفية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Nah, tadi kata beliau mungkin cukup yang beliau sampaikan dan beliau tadi mendoakan kita semua. Mudah-mudahan apa yang beliau doakan tadi dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulun sebagai penterjemah kurang lebihnya ulun minta ampun, minta maaf kalau ada salah kata, salah silap. Ulun minta ampun, minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Al Habib Sidin beliau mau acara ke Banjarmasin, beliau langsung nanti dimintakan pada tahlil Guru Fahmi, Ustaz Ali dan juga Habib Salim Syafiri. Ini berjijib sedikit di sebelah kadang memang dia waktunya mustajil, cepat-cepat lah. Lalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أبدي فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا No.
لا إله إلا الله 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 لا تستوي الميعاد كثير وصل Allah
ليس في سري إلا الله إلا الله يا قلبي استغفر الله وهو الموت المني يا قلبي استغفر الله وهو الموت المني وارضى بقضاء الله وارضى بقضاء الله إنك لله راجي وارضى بقضاء الله إنك لله راجي في ظلمات الأرحام صورني باللطفاء في ظلمات الأرحام صورني باللطفاء وبداني بالإنعام وبداني بالإنعام نعمها من كل صفات نعمها من كل صفات ما جئت الله ريان ما جئت الله ريان ما جئت الله ريان ما جئت الله ريان لا أعرف ذا من ذا لا أعرف ذا من ذا ستر الله المنان ستر الله المنان واجعل للروح جزاء واجعل للروح جزاء واجعل للروح جزاء واجعل للروح جزاء وبسط للأرض فراش وبسط للأرض فراش والسقف الأبدي يا بهم وبآله عجل بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآله عجل بالنصر وبالفرج الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين
الفاتحة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يعافي نعم طيب مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبيين والمرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في المال الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم آسي بمحض فضلك وجودك وكرامك ثواب ما قرأنا من قرآن عظيم كنا من قال لا إله إلا الله وما كنا من قال سبحانه وتعالى. وصلى على نبيك على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك نية واصلة ورحمة نازلة وبركة سامرة. نقدم ثواب ذلك إلى حضر سيدنا وحبيبنا وشافعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إلى روح آبائه وإخواننا المرسلين. ثم إلى روح كافة أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين وأهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين خصوصا منهم سيدنا الإمام المهاجر إلى الله بن عيسى والحبيب عبيد الله بن حمد وسيدنا الأسود العظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلى وسيدنا محمد بن علي مولى الدويلة وابن المقدم الشيخ عبد الرحمن بن محمد السقاب والحبيب عبد الله بن أبي بكر العيدروس والبني الحبيب أبي بكر بن عبد الله العيدروس العدني وسيدنا الإمام فخر الوجود الشيخ أبي بكر بن سالم وأخي عقيل بن سالم والحبيب محمد بن محمد الحبشي صاحب الشيب والحبيب عبد الرحمن بن محمد الجبري مولى العرش والحبيب يوسف بن عابد الحسني. ثم إذا روي كتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن الطاز والسي علي بن عبد الله البارس. ثم إذا روي الإمام كتب الإرشاد وغزل البلاد والعباد الحبيب عبد الله بن علي الحداد وأصولي وفوري وسيد الإمام العارف بالله كتب الحبيب علي بن محمد الحبشي وأصوله وفروعه وتلامذته. ثم إذا روي سيد الإمام قطب الحبيب أبي بكر بن محمد السقاب وأصوله وفروعه. ثم إذا روي كافة أولياء الكون أجمعين أينما كانوا وكان أرواحهم. ثم إذا روي ما اجتمعناه من أجل وسبب خصوصا الحبيب سالم بن عمر الساتري وأصول وفور والمنتسبين إليه أجمعين خاصة. ثم إذا والدنا ووالدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة أوصل لما زاب ذلك منا إليهم واجعل نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم واجعل حجابا لهم من النار وسترا لهم من النار واشتراء لهم من النار وبلغهم به من الفردوس أعلى منازلها واكتب لهم به من الثواب أجزاله وأوفره وزكر به موازينهم من حسنات واغفر لهم به جميع الذنوب والسيئات ورفعهم به عندك إلى أعلى الدرجات واخلفهم أو في أولادهم ومن تسب إليهم بالخلافة الحسن والعاقب الصالح. اللهم ادخل في قبورهم والريحان والفسحة والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا من إذا سئل عطا ويستعين عنه. اللهم ارحم تضرعنا واجبر انكسارنا واقبل دعاءنا واختم لنا الصالحات أعمالنا وعمارنا وعلى الإيمان والإسلام جميع توفانا وأنت رضى عنا ولا تحيطنا في غفلة ولا تأخذ على غرة واجعل خير كلامنا من الدنيا حين أجلنا قولنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحينا عليها يا حي ومتنا عليها يا مؤمن وبعثنا عليها يا باعث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أطلنا بقلب سليم. ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا لنا من ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر واتقى أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.